kita dah sedia maklum alam semesta ni dicipta oleh Allah. Kita sebagai orang Islam kan? Bila kita kaji alam semesta melalui kaedah saintifik, kita lebih faham tentang alam semesta. Sepatutnya benda tu dah mendekatkan diri kita kepada Allah. Yes. Betul tak? Betul. Assalamualaikum, selamat menonton dan selamat mendengarkan kami Min Podcast Yang dikuasakan oleh Yasama Wadah dan Langkah Studio Amin Alhamdulillah, Alhamdulillah. Ah wow. uh, kita meneruskan kembali lagi kita punya perbincangan sembang-sembang kita yeah. tapi sembang-sembang ada isi lah. semestinya so, Okey, uh, isu semasa yang selalu kita nak bawakan dan hari ni kita nak bawakan, kita nak bentangkan semua orang tahu tentang tragedi uh, crash di, nah, Elmina. di Elmina dan Ada macam-macam siasatan yang sedang berlangsung ketika ini dan yang pertama sekali kita doakanlah agar keluarga mangsa dan mangsa diberikan ketenangan. Dan yang paling penting. Bila kita sebut pasal tragedi kapal terbang ni ramai pula yang buat ulasan. Jadi ada macam-macam perbincangan, macam-macam uh, orang kata idea yang datang dan dari Dan yang lebih sakit dan lebih parah masyarakat Malaysia ni okay. bila jadikan benda ni sembang kedai kopi, keluar teori konspirasi, ah. Illuminati, aluminium, macam-macam macam-macam ah, kata uh, tahun 19 awal 1960-70 berlaku insiden yang sama di Elmina juga. Oh kat Elmina mana? Sebelum Elmina membangun seperti ni. Ya yeah, masa tu kelapa sawit. Ah. Japan Airlines. Uh, maksudnya kapal terbang uh, keluaran ataupun uh, national uh, airline bagi Jepun uh -huh. juga pernah terhempas di tempat yang lebih kurang sama ataupun di uh, estate Elmina. Kita okay. nak kata adalah bahawa banyak teori konspirasi yang timbul. Macam daripada dululah MH370. Ini semua berkaitan dengan sains dan juga uh, orang kata kecerdasan minda kita untuk mengambil sesuatu pandangan tu melalui teori ataupun Ilmu. orang kata Au autar ataupun fakta. Ah, lah. okay. Science atau pseudo -sains? Wow, macam mana tu? Jadi benda ni kita tak boleh bincang lah sebab Piumin pun bukan pakar dalam bidang ni eh. dan banyak kali dikritik oleh <laughs> orang. -orang Siapakah dia? Dr. Zame Mohyiddin. Assalamualaikum Dr. Terima kasih Dr. Apa khabar? Siap, yeah. Yeah. Alhamdulillah. Apa? Eh salam Laku -laku. <laughs> <laughs> Dr. Zame ni antara antara orang yang uh, pernah orang kata komen saya, daripada ha. pernah komen di dulu satu ketiga dulu tapi dia lebih kepada perbincangan perbincangan Perbincang. lah, dalam bentuk sains dan sebagainya. Baru lah hidup masyarakat dengan benda yang ilmu ataupun kita kata kehidupan yang berintelek. Okey, Mat. Uh, pendengar kita dan pendutor kita nak tahu siapa Dr Zamir ni. Baik, eh kita sebab aku kena kenalkan. <laughs> Okey, Dr Zamir Mohiyuddin kita sekarang merupakan researcher, merupakan seorang pensyarah ke, Dr? Bukan. Belum Bukan lagi. Researcher. researcher lah lebih tepat di UiTM Shah Alam. Dan juga ah kalau dengar bunyi kanak-kanak meraung ataupun menangis bunyi itu jangan Luna Sofia. Ah itu Luna Sofia. Jadi kat sini jangan risau. Ah Dr Zamir Junior. <laughs> okay, okay, okay so jadi uh, kita sekarang jemput dia sebab kita nak bincang berkaitan Islam dan sains. Sebab banyak ni tiba-tiba di meja pun kuliah ataupun meja penceramah mereka suka bawa science evidence kan konon-kononnya nak menguatkan ataupun memperkukuhkan agama tapi tiba-tiba benda tu menjadi backfire kepada agama bahkan membuatkan agama ni nampak murah pula tapi ada juga keadaan di mana contoh Dr. Daniel kadang-kadang pun juga membawa evidence based melalui sains eh nampak Islam ni kuat juga jadi macam mana Dr. nampak uh, Islam dan sains ni Okey baik sebenarnya bagi saya dia tengok bila kita nak kalau tengok masyarakat Melayu ni, dia suka kaitkan Islam dengan sains. Dia ada, ada dua, bagi saya ada dua golongan lah. Satu yang memang menolak sains satu peratus. Yang ni biasanya ter, terdiri daripada golongan yang berpegang pada teori konspirasi lah. Itu memang dia orang tak terima sains lah. Terus buang? Terus buang. Sebab saya, kalau dekat Facebook saya jarang lah nampak sekarang benda ni. Trend ni. Tapi kalau dekat TikTok memang nampak. Ah. Dia orang memang tolak sains satu peratus. Dia orang ingat semua sains ni asal daripada NASA dia ingat uh, macam lah, Dua taurat sains patut-patut. Tapi ada satu golongan yang yang cuba nak harmonikan agama dengan sains. Baik. Tapi dengan cara pada pendapat saya bukan cara yang betul lah. Bukan cermat ah, lah. Bukan, tak cermat Tidak lah. Maksudnya, cermat. Maksudnya, bila dikaitkan tu dia akan dia tak akan bagi keburukan kepada sains. Tapi dia akan bagi keburukan kepada agama lah. Maksudnya, keburukan tu maksudnya dia bagi persepsi yang tak Baguslah kepada hmm. agama bila dia cuba kaitkan agama dengan sains dengan cara yang tak betul. Okey, So, jadi uh, saya, bagi saya, bila kita cuba nak kaitkan sains dengan agama ni, kita kena tanya dulu ada keperluan tak sebenarnya. Hmm. Itu penting. Sebab bagi saya, ramai orang dekat Malaysia ni, orang Islam lah, Malaysia kat satu dunia pun, mereka boleh hidup beragama tanpa tahu pun tentang sains. Yelah mereka guna teknologi Teknologi bukan sains Teknologi adalah produk sains Sains ni maksudnya Dia macam Dia celik tentang penemuan saintifik Dia tahu tentang kaedah saintifik Tentang pasal-pasal sains Dan sebagainya Jadi Ada keperluan tak Untuk gabungkan Sains dengan agama tu Bagi saya kita kena tengok benda tu, keperluan kat situ. Sebab bagi saya, secara umumnya tak ada keperluan lah. Secara umumnya lah sebab orang lain boleh hidup beragama tanpa perlu tahu pun pasal sains dan sebagainya. Ha, macam itulah. Tapi bila kita pergi kepada peringkat ilmiah, kan, pada peringkat ilmiah, maka ada keperluan. Keperluan ni kena tengok pula, case by case. Tengok case by case macam saya lah. Saya secara peribadi, saya memang tak berapa setuju sebab saya saintis. Jadi saya memang orang kata pengamal sains lah. Saya buat eksperimen. So kita tahulah sikit-sikit pasal sains dan sebagainya kan. Jadi uh, saya secara peribadi, saya memang asingkan lah. Maksudnya saya ber, saya semayang kan. So, kita beriman kepada Allah. Pada masa yang sama kita buat kerja-kerja sains Tapi saya sepanjang perjalanan saya Sebagai seorang saintis dan sebagai seorang muslim Saya tak pernah ada usaha ataupun cubaan Untuk orang kata Bila saya buat eksperimen tu Saya cuba nak cari-cari agama di sebalik benda yang saya buat Saya tak buat benda tu lah maksudnya okay, Saya tak buat benda tu Sebab bagi saya benda tu tak ada keperluan saya, Bagi saya tak ada keperluan Sebabnya saya ni Saya anggap uh, Alam semula jadi ni Kan Alam semula jadi ni Allah yang cipta Kan Cara nak faham Alam semula jadi tu Ada kaedah dia Kan Ada kaedah dia Kita Tak boleh guna Wahyu Untuk faham alam semula jadi okay. hmm. Kita tak boleh guna wahyu lah Maksudnya kita nak faham Macam mana Gravity tu berfungsi okay. Macam mana evolusi tu berfungsi kita tak boleh guna wahyu sebab apa sebab memang wahyu tak bagi tahu benda tu pasal alam semesta. Ah ha, dia bagi tak bagi tahu secara total lah sebab tujuan wahyu ni betulkan saya lah kalau saya silap ya. Eh. Tujuan wahyu ni adalah panduan hidup. Dia bukan diturunkan untuk terangkan segalanya tentang alam semula jadi. Ah ha, faham tak? Faham, betul Maksudnya, kita kita jelas kat sini maknanya melalui wahyu itu Al-Quran dan hadis uh -huh. perlu ada orang yang menerangkan uh -huh. uh, dalam bentuk yang lebih saintifik, uh -huh. lebih teknikal. And, supaya ianya kena dengan kehidupan manusia. Betul hmm. betul Saya, terzami, saya kan? nak saya nak challenge Dr. Zamir sikit okay. pasal beberapa ayat tadilah hmm. sebab uh, saya percaya masa orang dengar YouTube ni nanti mungkin ada pop-up dia idea kan Okay, okay. tadi Dr. Zamir kata mungkin sains uh, agama ataupun wahyu tidak akan menerangkan tentang alam syakrawala and so on tapi kita percaya dalam Al-Quran dia cerita berkaitan tentang beberapa uh, cerita tentang sains dan alam ini contoh penggiliran bulan dan matahari planet-planet uh, bergerak dalam uh, aturan orbitnya, orbitnya. Mm. jadi persenyawaan, persenyawaan. Kita, kita biasa ini sejak zaman Harun Yahya dan dia pun dah ditangkap dah kan jadi maksudnya macam mana kita nak nak, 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 nak uh, kita Kata, sinergi sinergikan bahawa ada ada sikit-sikit Allah bagi hint-hint tu contohnya Allah bagi dalam surah al-hadid tentang uh, besi bukan daripada bumi daripada, daripada luar uh, sebab kalau orang salah faham dengan apa Dr Zamir sebut nampak macam Dr Zamir pisahkan hmm, sains dan hmm. agama tu secara total hmm, contoh hmm. nanti dia kata sekular pula Dr Zamir kan sedangkan <laughs> Dr Zamir sebut tadi Allah cipta alam ni betul jadi macam mana kita nak cuba sinergikan uh, apa nama dua kefahaman ni ya bagi sayalah bagi saya bila kita kaji alam semesta melalui kaedah saintifik sebab kaedah saintifik ni adalah alat alat so kita gunakan alat tersebut untuk faham alam semesta kita dah sedia maklum alam semesta ni dicipta oleh Allah kita sebagai orang Islam kan bila kita kaji alam semesta melalui kaedah saintifik kita lebih faham Tentang alam semesta Sepatutnya Benda tu dah mendekatkan Diri kita Kepada Allah Yes Betul tak Betul Tanpa kita perlu Kaitkan Penemuan itu Dengan Wahyu Itu bagi saya Bagi saya Sebab apa Saya sebenarnya Tak berapa setujulah Bila kita jumpa Kita Jumpa satu penemuan Ataupun Kita gagaskan Satu teori Kita kaitkan dengan Al-Quran Saya tak setujulah Sebab apa Al-Quran lah. Saya tak setuju sebab teori boleh berubah jadi lebih baik. Maksudnya ada ada ever changing. Betul tak? So penemuan pula dia mungkin akan berubah lah. Kan masa akan ada kita cakap okey benda ni berlaku sebab sekian sekian sekian. Di masa depan kita tak tahu mungkin kita ada data yang lebih baik yang boleh mencabar penemuan masa kini. Bila kita dah tafsirkan ataupun dah kaitkan penemuan kita ataupun teori yang kita gagaskan pada hari ini dengan wahyu adakah uh, tafsiran kita terhadap wahyu akan berubah sekiranya teori berubah sains berubah uh. ya yeah. jadi kat situ dia seolah-olah macam wah tafsiran terhadap wahyu tu perlu ikut sains ya yeah. maksudnya macam kebenaran tu pada sains bukan uh, pada kan, wahyu uh, dia yeah. macam yeah. kena ikut sains tau jadi okay. benda tu macam bagi saya bukan benda yang betul dan bagi saya tak ada keperluan benda tu sebab kenapa kita tak rasa dekat dekat dengan tuhan bila kita kaji alam melalui kaedah saintifik kenapa mesti perlu dikaitkan dengan wahyu okey saya faham maksud hmm. kat sini hmm. Dr Zami kata bahawa kalau kita memaksa bahawa teori sains dan wahyu itu seolah-olah bercara satu sama lain tiba-tiba hmm. teori sains berubah hmm. evolve hmm. dan dia nampak macam Al-Quran pula tak valid hmm. nah, Kan saya suka kata-kata uh, seorang guru saya Ustaz Muhammad Norma Dia kata apa Rahmat uh, Quran ini is not a book of science Tapi book of sign S-I-G-N Tanda-tanda hmm. Sains Bukan sains Sains Maksudnya kat sini Kalau kita baca Quran Nampak tanda-tanda alam Nampak kehebatan alam ni Nampak cerita bahawa Oh Dulu zaman Nabi Tak tak tahu ni Tapi sekarang nampak tahu Maka bertasbih dan bertahmid lah Bahawa Masya Allah ha, Bertasbih dan bertahmid lah Bahawa kita hari ni Nampak kebesaran Allah Okay Baik uh, Kita nak kita nak sebut pula Terus direct kepada uh, Teori konspirasi Itu dia Terus okay. Uh, teori konspirasi memang dah jadi satu topik yang sangat diminati kalau video TikTok tu banyak view uh, eh kalau kita bawa cerita pasal teori konspirasi memang orang minat uh, walaupun sekarang, sekarang ni saya baru berjinak-jinak dalam TikTok saya tak bawa tori, uh, teori konspirasi lah saya bawa tajuk zikir je kita <laughs> pun dah suka dah, <laughs> dah. Kan? zikir sebelum tidur, bangun tidur kan amalan tapi bila sebut teori konspirasi kalau kita pergi ceramah pun mm -hmm. kan kalau kat universiti uh, tempatan pun dia bagi tajuk-tajuk fitnah akhir zaman oh uh. Dajjal uh, Yajud dan majud Dan realitinya Kita kadang-kadang pening Sebab benda tu Tak dibincangkan Secara mendalam Melalui Pembukuan yang ada Baik. Kita boleh secara zahir Tapi orang-orang Macam tak puas Orang nak sebut Yang contohnya Perlembagaan ini Adalah konspirasi Untuk meletakkan manusia Dalam satu pandangan uh, New world order ah. ha, Contoh ah. Okay um, uh, Kapal terbang Yang dikawal Sistem uh, Internet dan sebagainya Adalah sistem Jadi semua-semua ni Orang nak kita sebut Sebagai seorang ustaz, hmm. orang nak kita sebut supaya apa kita setuju bahawa teori-teori konspirasi ni memang berlaku dan kita nak pastikan diri kita supaya terselamat daripada konspirasi konspirasi ni. Okey, soalan saya kepada Dr. Zamir, macam mana kita hari ni nak faham teori konspirasi ni? Sama ada nak tolak 100% ataupun ambil separuh ataupun faham sekadar ada aja aku wujudannya. Jadi apa sebenarnya yang kita perlu tahu Dr. Zamir disiplin kita dengan konspirasi ni? Okey, baik bagi saya teori konspirasi ni dia kalau kita nampak sebab sekarang ni orang awam dia dah ramai keliru keluar maklumat dekat TikTok keluar maklumat dekat Facebook mereka tidak tahu sama ada perkara itu benar ataupun tidak tapi kebanyakan bukan kebanyakan saya kata sebahagian lah sebahagian daripada pengguna media sosial ni akan rasa benda tu nampak betul sebab mungkin mereka rasa mungkin berkaitan dengan agama kan mungkin mereka rasa ada prejudis terhadap orang barat kan ada prejudis terhadap ilmu sains dan sebagainya jadi mereka ada bias dan senang menerima teori konspirasi itu bila kita berhadapan dengan teori konspirasi kaedahnya adalah Biasalah kita kena semak mm -hmm. kan, dulu lah. Kita semak dulu. Betul ke benda ini sebenarnya? Yeah. Kan? Kalau benda yang berkaitan dengan sains, kita semak dulu dengan orang yang pakar. Kita tanyalah sesiapa pensyarah ke, saintis ke dan sebagainya. Kita tanya mereka, adakah benda ini logik? Contoh HAP. Contoh HAP kan? HAP dia kata HAP boleh buatkan jempa lah, kawal cuaca lah dan sebagainya. Cuba tanya dengan saintis ataupun pensyarah mana-mana. Tanya dia, ada potensi ke hub ni kawal cuaca kan sebab orang awam takkan tahu hub tu fungsi berfungsi macam mana kan ada frekuensi mereka tak tahu apa maksud frekuensi gelombang tu dan sebagainya mereka tak faham benda-benda macam tu jadi tanya betul ke boleh buat benda macam ni kena tanya juga jadi bagi saya memang step untuk menyelidik tu memang memang benda yang lebih susah daripada menerima kita tengok kita terima dah habis cerita. Bila kita terima kita nak selidik tu dah banyak cerita dah. Kan? Banyak-banyak kerja nak kena buat, nak kena tanya orang tu, boleh tentu orang tu nak balas apa semua kan. Macam saya, ialah ramai juga orang tanya saya dekat Facebook, dekat TikTok. Saya mana ada masa kadang-kadang nak tengok benda tu semua. Yeah, yeah. Kan? Or orang yang tanya tu mungkin ialah nak tahu apa semua kan, tapi orang macam saya kadang-kadang tak ada masa nak tengok, kadang-kadang tak ada masa nak jawab dan sebagainya. Jadi benda tu jadi banyak kerja. So bagi saya usahanya Berbalik kepada orang macam saya Dan uh, orang yang celik tentang sains dan sebagainya Untuk menjelaskan benda-benda macam inilah Maka wujud tak uh, konspirasi Teori-teori konspirasi ni yang yang sebenarnya Okey. ha. Uh, tu, dalam, dalam sejarah ada tak konspirasi tiba-tiba betul hmm. ha. Oh jap Konspirasi Konspirasi memang wujud Dia ada dekat mana-mana Konspirasi tu wujud Contohnya dalam politik dan sebagainya Dalam apa ni pemerintahan Memang wujud lah Tapi tak semuanya wujud tak semuanya wujud Ada yang wujud Ada yang berasas Contoh macam Benda ni saya rasa dah masuk geopolitik lah Di, Macam deep state Dan sebagainya ha, Benda tu memang real lah Tapi benda yang Ada benda yang memang tak real Contohnya macam konspirasi tentang NASA Tentang sains Tentang cuaca Tentang hub dan sebagainya Tentang teknologi yang boleh Kawal minda orang Kawal perasaan orang Benda tu memang tak betul lah Itu semua tak betul lah ha, Memang semua okay. tak betul lah So kita nak faham yang tu lah hmm. sebab kebanyakan daripada kita kita anggap semua yang berlaku dalam ruang lingkup hidup kita ni adalah berkaitan dengan teori konspirasi cakap pasal NASA NASA ni untuk pengatuan tuan-tuan perempuan bukan bukan NASA MB baru tu NASA Rudin tapi NASA adalah Space Agency di Amerika so Dr. Zami, kalau boleh jawab lah sebab saya jumpa student ramai betul yang kalau kat sekolah akan tanya saya dan saya kadang-kadang bagi jawapan kata Allah ma'alam lah dia kata P kau kata. Ah kan? uh, bibi kan? kata. Kita. Huyung, ah betul ke dekat angkasa uh, Neil Armstrong nampak cahaya daripada Kaabah. nampak nampak cahaya Mekah kata. Ish, first time lah dengar. Kita cari dan tahulah benda tu fake news. Kan? Boleh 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 punya boleh sahkan benda tu fake news. So adik-adik semua jangan percayalah walaupun betul kita nak muliakan Mekah tapi kita tak perlu pun sampai bohong. Cuma macam mana memang betul ke manusia mendarat di bulan? Memang betul. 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 Kita ada beberapa buktilah. Okay. Pertama sekali, orang yang mengusahakan program untuk mendarat ke bulan tu, ratus ribu orang. Ratus ribu orang. Jadi, sangat-sangat mustahil ratusan ribu pekerja ni bersepakat untuk menipu. Untuk menipu. Okay. Uh, mutawatir. Mutawatir, mutawatir, mutawatir hadis. lah. Okay. Maksudnya, bersepakat untuk menipu. Okey. Kemudian yang kedua, banyak teknologi yang kita dapat sekarang sebahagiannya adalah hasil daripada usaha untuk manusia pergi ke bulan. Ha, uh, macam microwave, contohnya lah. Handphone, kan, sistem telemonikasi, komputer dan sebagainya adalah hasil daripada projek. Kalau kita tak pergi ke bulan, kita lambat dapat teknologi sekarang. Uh, sebab uh, semua orang kena tahulah bila kita buat projek penyelidikan ni, bila bajet besar, banyak benda senang nak jadi. Ha, macam projek program kebulan tu lah mm -hmm. Jadi ada gambar Ada video dan sebagainya Tak apalah orang tak percaya gambar dengan video Sebagainya uh -huh. kan Biasalah orang tolak benda tu Jadi saya Daripada sudut lain ni macam tu lah Ramai pekerja Lepas tu teknologi yang sekarang kita dapat hari ni Lepas tu dekat bulan ada reflektor Oh reflektor apa ya? Pemantul Pemantul okay. Pemantul maksudnya Tak boleh nak letak kat sana lah Selagi orang tak pergi sana Oh. Nah, ada reflektor kat sana yang telah diletakkan oleh angkasawan lah. Naik, naik. Jadi reflektor tu biasanya dibuat untuk ukur jarak antara bumi dan bulan. Okay. Dia pancarkan cahaya, laser. Lepas tu laser tu petak balik, kita dapat tahu lah jarak daripada bulan dengan bumi. So bulan tu sebenarnya semakin menjauh daripada kita. 1.2 inci setiap tahun. Tu yang dikatakan angkasa mengembang tu eh? Bergerak? Bukan? Bukan. Tapi kenapa makin jauh? Dia makin jauh sebab Matahari punya graviti. Oh. Hmm. Maksudnya semua mendekati matahari. Ha. Matahari sedut. Hmm, matahari dia. Tarik. Nah, dia ah, tarik sikit-sikit. Okay. Lah. Tarik sikit-sikit. Akhirnya apa yang berlaku daripada kesan tu? Kiamat. Lama-lama. Lama-lama nanti bulan tak ada bumi. Eh. Bumi, bumi tak, tak ada, ada bulan. bulan. Okey. Bumi tak ada bulan. Jadi benda tu akan bagi. Perubahan iklim yang sangat ketara lah. Kepada bumi. Sebab kita perlukan. Bulan sebenarnya. Untuk pasang surut. Untuk laut. Apa tu. Angin punya. Uh, peredaran dan sebagainya macam tu lah cuma tak tahulah berapa lama tempohnya tu ok uh, saya suka baca tulisan-tulisan Dr. Zamin berkaitan dengan time travel, time travel. Uh, uh, time. saya suka sebab kadang-kadang bila kita dah, <laughs> bila dah sampai umur peringkat ni kan oh kita rasa we, zaman kita kecil seronok ah, dapat kejap cukup uh. lah <laughs> uh, contohlah uh. tak uh, maksudnya kita tak patah balik secara aku jadi kecil balik uh. tapi kita pergi di zaman kita kecil. Oh. Tapi kita lah kita tengah sekolah. Kita nak tengok zaman tu kan. contoh kita balik tahun 97 ada nampak, bas nampak. ada ada bas mini. Ah uh, eh, Rahmat baru lahir <laughs> macam macam luna <laughs> kan. jadi kita nak tengok suasana so tu macam Korea pun nak buat cerita-cerita tu. Orang apa ni apa Avengers pun dah ni. ada buat. Jadi time travel ni kalau dari segi pembacaan a Dr Zamir dia nampak macam logik macam boleh tapi disebabkan apa time travel tu rasanya hari ni belum boleh dijayakan secara realiti hanya okay. melalui filem saja. Time travel ni dia ada dua. Satu kita patah balik ke belakang, satu pergi ke masa depan. Okey. Okey. Ke masa depan boleh sebenarnya. Sekarang pun boleh. Ke masa depan, ke masa depan. Ke masa depan. Tetapi saya rasa ramai salah faham sebab tengok movie lah kot. Ha. Sebab orang ingat kalau nak time travel ni dia kena ada mesin, dia kena ada portal ha. masuk waktu pergi ke masa lain kan. Tapi sebenarnya Konsep dia bukan macam tu. Okay. okay. Konsep dia, saya tak ingat tahun bila. Ada angkasawan daripada Rusia. Nama dia Sergei Aldaev. Dia bergerak mengelilingi bumi. Tak selaju cahaya lah. Tapi sangat-sangat laju. Dia gerak mengelilingi bumi dekat... Saya tak ingat. Space Station lah. Dia gerak mengelilingi bumi sangat-sangat laju. Lepas tu, dia punya umur dia. Sekitar... 0.2 saat lebih muda daripada kita. Okey, kejap. Mungkin tak faham sangat kan? Okey. Saya, contoh saya lah. Okey, saya bergerak menghampiri kelajuan cahaya. Lepas tu, bila saya patah balik ke bumi. Contoh saya bergerak selama 5 tahun. Saya bergerak selama 5 tahun dengan kelajuan menghampiri kelajuan cahaya. Bila saya patah balik ke bumi, contoh umur saya masa tu 20 Umur saya 20 Saya ada kembar lah Saya nak cerita Saya ada okay. kembar Umur sama 20. 20 Lepas tu saya bergerak 5 tahun, saya balik ke bumi, umur saya dah 25 kan? Hmm, sepatutnya. Kembali Kembal. saya akan jadi mungkin sekitar 27 ataupun 30 tahun. So basically, kita dah ke masa depan lah. Sebab kita dah, mereka dah melalui satu zaman yang kita tak lalui. Mm -hmm. Tapi basically kita dah ke depan lah sebab umur kita lebih muda daripada orang lain. Mm -hmm. Itu salah satu konsepnya. Salah satu konsep lain, bila kita pergi ke tempat yang graviti dia tinggi. Contoh matahari kan Matahari kita boleh duduk lah Misalnya kita duduk sekejap 5 tahun Lepas tu kita patah balik Orang yang ada dekat bumi Akan mungkin 5 ataupun 10 tahun lebih muda Eh lebih tua Daripada kita Maksudnya secara secara teknikalnya Sebenarnya kita dah ke masa depan hmm. Faham tak? Itu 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 uh, time travel time sebenarnya, travel sebenarnya. Hmm. tapi pada segi usia segi yang usia. Amin nak macam movie ni lah maksudnya patah balik patah balik patah, uh, patah balik wah apa, apa, sama umur ataupun kita melalui zaman tu kan ha, macam mana hmm. doktor Okay, patah balik ke masa lalu tak boleh tak, tak boleh. boleh memang, ha. tak, tak, boleh. Tak, memang tak, boleh. tak boleh memang tak boleh walaupun mesin ke apa tak ke boleh. sistem teori pun tak boleh tak boleh, boleh. sebab ha. sebab dia ada banyak lah ada banyak paradoks sebab contohnya kalau kita patah balik ke masa lalu kan contoh lepas tu kita cakap dengan diri kita masa lalu Contohnya sebagai misalnya Jangan benda masuk tu piu. akan Jangan masuk piu Sebab merosakkan <laughs> nama kau <laughs> Sebagai misalnya Nanti benda tu akan menyebabkan Kewujudan kita Yang sekarang Akan terganggu lah Terganggu Contoh kalau kita Contoh lah kita balik ke masa lalu Kita bunuh ayah kita Bunuh ayah kita Kita dah tak lahir Bila kita tak lahir Sepatutnya kita tak boleh Kita tak hidup Bila kita tak hidup Kita tak boleh patah balik Ke masa lalu Dan kita tak boleh bunuh ayah kita Macam dia mana ha, ha, ah, Macam situ. mana kau nak wujud macam pula tu Ah, ha, ah, Berlaku penjagaan kat situ Dia lagi satu sebab uh, Hukum temu, Hukum temu Dia temu kedua ni Dia bagi tahu tentang Era of time Apa dalam masa Melayu dia pergerakan masa lah, era of time lah, faham lah kan? Maksudnya, masa ni, dia punya, dia cuma dapat bergerak ke depan je. Ke depan je? Dia tak boleh? Dia, dia gerak ke depan je dan kita ni, darjat kita lebih rendah daripada masa. So, kita tak boleh nak kawasai masa tu mm -hmm. uh, untuk patah balik ke belakang. So, kita kena ikut masa tu, cuma boleh ke depan je. Sebab tu, kita boleh pergi ke masa depan tapi kita tak boleh ke belakang. Mm hmm. Mm. Adakah dengan berubahnya sistem cakrawala kita boleh berubahnya masa? Contoh, putaran bumi akan jadi laju satu peringkat nanti. Satu tahun nanti akan jadi laju graviti bumi, matahari semua. Masa boleh jadi kurang 24 jam. Itu boleh lah. Boleh jadi juga. Kurang lah. 24 jam tu boleh lah. Lebih? Lebih pun boleh. Oh, okey. Ha, boleh lah. Maksudnya, apa-apa kejadian, tak, tak tahulah apa-apa kejadian yang boleh menyebabkan dulu pun, bumi ni dia lebih... la. Ya, Maksudnya bukan 24 jam lah Dia 23 jam 22 jam Maksudnya dia gerak lambat Kalau gerak, gerak cepat lah Kalau macam tu Lebih lambat lah Sebab dia ha, tambah lambat, jam Ah ha, Lebih lambat Tambah jam Dulu Masa bilion tahun yang lalu lah Maksudnya benda tu tak di isu lah. Tapi buat time travel tu, dia lain pula cerita dia. Okay, bila sebut time travel, uh, Isra Okay. Isra Me'raj selalunya bila masuk Isra Me'raj, kita akan bawa cerita tentang perjalanan Nabi yang sangat pantas. Menggunakan buruk dan sebagainya. Hmm. Uh, okey dari segi sains pula pemahaman sains dan mukjizat kan okay. uh, rasulullah sallallahu alaihi wasallam uh, kita nak bagi kefahaman kepada orang kat luar sana supaya dalam kita nak memahami peristiwa mukjizat itu uh, sains uh, kedudukan, stu, ni uh, uh, kedudukan ni kat mana kedudukan di mana setuju tak K uh, program perjalanan nabi pada malam itu berlangsung dalam satu malam okey baik saya kalau melihat benda-benda mukjizat ni macam nabi musa belah laut mm ataupun Nabi Isa dapat pulihkan mata orang yang buta apa Nabi Muhammad lalu peristiwa Isra Mi'raj. benda-benda macam ni saya memang 100% tak akan saya kaitkan dengan sains hmm. sebab benda ni datang pada wahyu kita dengar kita taat kita percaya okay. yes. selesai habis selesai settle lah so saya tak akan kaitkan dengan sains sebab, sebab ada sebab yang ceramah oh ni kelajuan cahaya sebabkan Nabi naik ke atas sini uh, turun semua kan adakah Bo betul ke teori-teori Seperti tu Dia Kita tak boleh Kaitkan Sebab pertama sekali Sebab benda tu Bukan benda fizikal mm -hmm. Benda gaib Kan Maksudnya Contoh perjalanan Nabi tu Satu peristiwa masa lalu Of course lah Benda gaib kan Dan benda tu datang Pada wahyu Dan Sains ni adalah Benda yang boleh diuji Faham tak Kita kena pegang Benda ni Kita tengok kita keluarkan evidence. Yes. Betul tak? Lah? Itulah maksud yang ha. Dr. Zamir sebut, tak boleh kaitkan sains dengan wayu. Jangan pula kata, oh, apa yang dalam Quran tu tak boleh kaitkan dengan sains ke? Ha, itu kepahamannya. Maksudnya, Maksudnya, kita, terima, kita terima, kita hmm. terima dan bab sains tu kita bawa jalan cerita lain sebab mm. buruk tak ada depan ni nak tengok betul so, sebab sains perlukan kepada teknikal eksperimen dan sebagainya okey jelas kita dah tutup cerita tu kita dah faham, faham. faham. So, so apa so lagi so soalan-soalan cepumas berkaitan sekitar tentang sains yang uh, oh, banyak betul so lah. tajuk kali banyak, ni berni, donok, donok. kalau boleh 3 jam 3 jam <laughs> banyak <laughs> okey tadi hub hub ni maksudnya memang tak boleh wujud untuk masa sekarang dan tak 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 logik hub ni betul je tu Dr. Zamir? kan hub tu dah wujud uh, teori teori kuasa kuasa hub tu kuasa-kuasa uh -huh. hub macam minta maaf sebut ustaz Auni mungkin ustaz Auni boleh datang sini <laughs> kan kau ni sebut nama pula uh, suka macam betul ke seribu tahun yang lampau banyak sekarang ni saya saya saya, saya, saya suka follow saya, saya tengok uh, semua mereka-mereka ni satu pola fikir satu benda dia kata seribu tahun dahulu tiga ribu tahun dahulu lima ribu tahun dulu bahawa ada teknologi yang lebih advance saya pun dengar juga dekat TikTok. Ah. Banyak semua ah. macam tu kata sebenarnya Gunung Everest tu mm. kalau pecah dalam tu ada ada istana lah tapi ha? tapi saya saya pernah bukan pernah dengar dah pernah membaca juga kajian Dr. Zamir berkaitan dengan contoh zaman Nabi Nuh Salam, zaman Nabi Adam ke zaman Nabi Nuh 1600 tahun zaman Nabi Nuh itu dibuktikan kalaulah kita kata pasal teknologi hari ni dekat piramid yang kita boleh kaji pasal apa aeropolis ataupun apa helikopter sebagainya hmm. ada gambaran lukisan ada piramid kapal selam helikopter jet dan sebagainya Or, maksudnya orang duduk kat komputer ha, cuk, cuk. <laughs> kan kita pun tak boleh nak bayangkan adakah gambaran ataupun tulisan kuno tu real ataupun tidak Heroclif. kan ha Heroclif tu tapi bila Nabi Nuh alaihi salam nak buat kapal nak buat kapal bahtera waktu tu orang kata kenapa kau tak buat benda-benda lain bermaksud teknologi kapal terbang helikopter hmm. semua dah ada zaman Nabi Nuh hmm kan. Jadi itulah yang dibawa oleh uh, nama yang disebutkan tadi. Uh, saya tak nak disaman <laughs> dan orang-orang yang lain, kan? Uh, jadi sebab uh, saya tak ada peguam, dia <laughs> ada peguam banyak. Uh, kan? Uh, jadi uh, bila orang cakap benda macam tu kita cam nak percaya tak a uh, macam tak boleh. Kalau percaya kita tak nampak depan mata. Kan? Umpama macam teknologi kita hari ini adalah lebih kuno berbanding mereka yang telah moden. Komen Dr. Zameh. Uh, ah komen Dr. Zameh. Okey, baik. Teknologi teknologi zaman Nabi Nuh tu, yang seperti yang disebut-sebut sekarang ni, viral kan? Dia sebenarnya ti, bukan seperti yang disebutkan lah. Maksudnya kapal selam, helikopter tu semua memang tak ada. Saya boleh cakap teknologi kita lebih maju pada zaman tu. Saya cakap macam tu lah. Okay penjelasan dia tulisan yang tulisan Mesir kuno tu, hieroglyph tu. Hygroglyph. Dia sebenarnya bukan tulis bukan merujuk kepada te kapal selam, helikopter dan sebagainya. Dia sebenarnya merujuk kepada, sebenarnya tulisan tu dia macam, bukan salah tulis tau, dia macam, kita nampak pattern tapi sebenarnya pattern tu bukan untuk helikopter dan sebagainya. Boleh boleh tengoklah penjelasan daripada Helmi Effendi, dia ada jelaskan benda tu lah. Tapi basically bukan merujuk kepada helikopter atau kapal selam dan sebagainya. Walaupun saya tak berapa faham dengan tulisan tu semua, tapi sekiranya, helikopter ataupun kapal selam dan sebagainya adalah sesuatu yang sangat common pada zaman itu kenapa ia hanya disebut pada satu tempat sahaja Betul tak? Contoh macam sekarang kan, kita ada handphone, kita ada mikrofon, kita selak lah kat buku mana-mana pun mesti ada jumpa perkataan tu. Handphone lah, dekat signboard ada, dekat buku ada, surat khabar ada, majalah ada. Tapi kenapa zaman tu hanya hanya disebut kat satu tempat tu saja? Betul tak? Di zaman Nabi Nuh Di sahaja. Zaman Nabi-Nabi selepas tak. ni tak, dia tak dibawa? Dia tak, basically memang dakwaan tentang teknologi maju pada masa itu sebenarnya tak ada. Teknologi sebenarnya tak maju pun pada masa itu. Ha, sebenarnya memang tak majulah. Ada juga orang macam pelik. Kenapa tempoh contohnya kan, daripada Nabi Adam ke zaman Nabi Nuh tu 1600 tahun kan? Kenapa boleh tak ada teknologi maju sedangkan kita daripada zaman revolusi industri Sampai ke kita ni Tak sampai seribu tahun pun 200 tahun lebih kurang Tapi teknologi semakin lama Semakin maju okay. Tapi kenapa Tempoh yang panjang tu Tak ada teknologi yang sangat maju Just So macam tak logik lah Bagi setengah orang kan Dia sebenarnya Teknologi kita ni Sangat berkembang sangat pesat Sebab revolusi industri Sebab revolusi Revolusi industri menyebabkan Banyak barang-barang Dapat diproses dengan sangat cepat Menggunakan mesin Lepas tu sistem komunikasi kita Dah sampai ke peringkat global Dulu mana ada macam tu Dulu kita nak komunikasi Dengan orang jauh pun Kena hantar surat Itu 3-4 hari baru sampai Lepas tu nak reply balik Lambat Sangat-sangat lambat Ilmu pun Sangat-sangat setempat Mesir perubah dengan ilmu dia Kan Mesopotamia dengan ilmu dia China dengan ilmu dia India dengan ilmu dia Mana ada globalisasi punya hmm. knowledge kan. Aham. Dia tak ada hive mind hmm. Hmm. Zaman sekarang tak sama Zaman sekarang orang daripada contoh superconductor baru-baru ni South, uh, Ameri, uh, apa Korea Selatan dakwa okey kita dapat uh, buat superconductor suhu bilik T 2 3 hari satu dunia dah tahu pasal benda tu dulu mana ada macam tu betul tak itu yang menyebabkan teknologi sekarang sangat-sangat pesat dulu tak ada macam tu Uh, walaupun tempohnya sangat panjang. Faham. Kan? Okey. Dr. Zamir, uh, dengan keadaan ada penemuan baru banyak, superconductor, 5G. 5G lagi lah, kena fitnah macam-macam lah kan? Okey. Uh, apa yang Dr. Zamir bayangkan masa depan kita? Ah, uh, ni bukan bukan cerita sains, bukan cerita, eh, bukan cerita Islamik ke apa tapi uh, Dr. Sami dok bayang macam ni. sebab kalau kita tengok cerita Doraemon lah kan. Doraemon banyak membayangkan tentang masa depan dan banyaklah yang berlaku dan banyak yang tidak berlaku tapi apa prediction Dr. Zamir sebab mungkin eh, ia dimasuk dalam arkib video kita ni dan 20 tahun sekarang uh, Luna membesar uh, Sofia membesar dan then Sofia tengok wah ya aku punya prediction betul lah <laughs> so uh, 20 tahun ke datang agak-agak macam mana kalau betul-betul 5G establish mungkin superconductor Anwar Ibrahim di, kekal lah kot Anwar Ibrahim ha? panjang umur dia <laughs> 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 lah. itu prediction <laughs> politik <laughs> lah <laughs> kan agak-agak apa berlaku pada dunia pada masa depan saya tak dapat nak bayangkan dalam skala yang besar lah okay. 5G sekarang dah ada okay. contoh kalau superconductor dah ada kita dapat uh, save banyak duit dan save banyak tenaga lah itu Sebab uh, save banyak duit save banyak tenaga sebab komputer sekarang banyak kena guna cooling kan bila ada superconductor kita tak payah cooling okay. sebagai contohnya lah okay. saya dapat bayangkan di masa depan ni lebih kepada perubahan manusia Budaya manusia dan perubahan fizikal manusia sendiri Sekarang ni Kita bergantung kepada handphone kita Untuk buat banyak aktiviti Membeli belah Berkomunikasi dengan orang Meeting Tulis dokumen dan sebagainya Hanya dengan handphone kan? Mungkin satu hari nanti Kita dah ada smart sensor Dekat badan kita Yang mana kita boleh apa berinteraksi bukan sahaja dengan handphone tapi dengan objek dekat sekeliling kita. Bangunan ke kan. Sekarang pun dah ada lah sikit-sikit. Apa ni nak masuk nak pas pintu guna cap jari, guna mata apa semua kan. Mungkin di masa depan kita ada benda-benda yang kita nak interaksi dengan benda lain, tak nak buat apa tak kisah nak buat apa pun hanya dengan diri kita sahaja. Sebagai contohnya kan. Ataupun di masa depan mungkin sekarang dah ada genetic engineering. Okay dari genetic engineering Mungkin penyakit yang berkaitan dengan genetik Kita dapat buang Kita dapat Sebab kita ada genetic editing kan Mungkin uh, Kalau genetic engineering tu semakin murah Mungkin orang dah mula Cuba nak ubah diri dia hmm, Ubah diri dia Ataupun an, ibu bapa cuba nak Anak macam mana Anak-anak uh, macam mana Kan nak anak kala Rambut kuning ke mata Dia biru design ke. anak dia Dia design anak dia Fuh dia boleh design anak dia sebab benda tu dah possible. Tahun 2018 saintis daripada China dia dah buat benda tu. Oh, dia dah design seorang anak supaya tak ken, tak tak kena HIV. Oh, tapi dia kena penjara lah. Oh, dia, tapi dia dipenjarakan. Eksperimen eh, sukses. Eksperimen setakat ni sukses. Cuma dia dipenjarakan sebab dia tidak ikut prosedur keselamatan lah sebab genetic engineering ni bila kita ubah genetik dia boleh jadi semakin buruk sebenarnya Boleh jadi semakin buruk Boleh jadi semakin baik Boleh jadi tak ubah apa-apa Tapi bila dia tak ikut uh, guideline tu Dia dipenjarakan lah Okay itu antaranya lah. So, Tapi bukan itu ka sains? Kita kadang-kadang terpaksa tolak morality untuk mencapai objektif yang lebih besar. Ah, uh, dia sebenarnya benda ni bagi saya satu competition tau. Okay, contoh kalau China, saya perasan Cina ni dia macam tak berapa nak moraliti ni dia orang macam tak berapa nak dia orang penting kan juga moraliti cuma dia orang ni berani tau berani buat perubahan atas nama kemajuan ok contohlah satu hari nanti Cina mereka dapat upgrade penduduk dia orang contoh tangan dia orang jadi lebih berkuasa ke mata lagi lebih tajam ke dapat lagi lebih laju ke so mereka ada workers yang sangat bagus berbanding the rest of the world. Ya, yeah, ya, yeah, betul. Kalau dia orang tak follow China, takkan dia orang nak dia orang tak jadi tak berkuasa lah lagi orang apa ni barat macam Eropah dengan mereka syarikat mestilah tak nak kalah dengan confirm. komunis. Mm -hmm. Kan confirm kena ikut. Kena ikut kan. Lepas tu apa ni negara-negara dunia ketiga takkan nak duduk diam je, kena ikut juga. So selo-selo zaman sekarang malah kita cakap oh, kita tak boleh ubah gini gini kita tak boleh sebab morality bla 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 dan blah, sebagainya kan tapi macam ni satu hari nanti benda tu tak dapat nak dielakkan semua orang kena follow the suit kan dalam lokal contohnya kita ambil pekerja yang eh dia ni baguslah sebab otak dia dah enhance jadi lebih baik sebab ada genetic engineering cyborg dan sebagainya mata lebih bagus hearing bagus stamina boleh 24 jam tak payah tidur sebagainya kan mesti orang nak ambil pekerja ni takkan nak ambil orang macam kita betul tak hmm contohnya, contohnya lah yang lah. saya boleh nampak lah in the future. Okay, uh, satu benda saya nak, saya nak tanya sebab uh, 25 Julai uh, Dr. Zamir ada oh, cerita pasal okay. ni, pasal nuklear. Nuklear. Uh, okay. Uh, open Hammer ni. Sebutan nah. betul Open Hammer? Betul? Tengok. Betul, betul sebutan betul Open Hammer. Open Okay. Uh, sekarang ni orang kata ubat-ubatan bahan kimia yang boleh membunuh manusia. Yeah. Maknanya kalau awak darah tinggi, awak makan ubat darah tinggi tu sampai bila-bila. Tak payah reverse lah awak punya kehidupan awak tu, sekel awak tu, makanan ke apa, awak kena makan, ubat darah tinggi, ubat kencing manis, ubat kanser, kemo sebagainya, untuk awak sihat. Jadi sebagian kata, itu adalah cara untuk membunuh manusia dan senyap. Tapi, kalaulah ubat-ubatan ataupun cara-cara lain dengan gelombang, internet semua ni boleh membunuh manusia, kenapa dunia membangunkan nuklear? Apa okay. sebab nuklear tu? Adakah untuk membunuh manusia juga? Ataupun untuk menunjukkan negara tu kuat? ataupun sebagai bahan uji kaji sains yang lain. Okey, sejarah dia lah. Okey, nuklear ni dia pertama kali dibangunkan dia okey, bila a uh, saintis ahli fizik dia buat kajian, dia buat kajian fundamental tau. Mereka tak fikir sangat apa aplikasi kepada penua mereka. Semasa so, pembelahan nuklear ditemui tahun 1938 oleh Jerman, mereka tak fikir pun benda tu nak buat jadi bom. Okay. Tapi ada sebahagian daripada orang Jerman tu ataupun ahli politik Jerman tu rasa boleh buat bom ni. Sebab bila dia belah nuklear, boleh hasilkan tenaga kan. Okay, boleh buat bom. So, jadi dia punya sebab masa tu zaman perang. Kan okay, zaman perang, jadi ini ada senjata yang ampuh untuk jadi empire yang sangat berkuasa. Iaitu nuklear. Okay. Bila berita tentang pembelahan nuklear diketahui di seluruh dunia termasuk Amerika Syarikat, dia orang takutlah Jerman nanti ada bom nuklear, kita ni macam mana pula? Habis hmm. ha. Dia orang buatlah, nak buat jugaklah kan bom nuklear. So dia punya tujuan asal nuklear tu sebenarnya nak nak orang kata nak luaskan hegemoni hmm. ataupun sebab rasa takut. Nak berperang ha. lah. Dia bukan nak berperang. Dia nak tunjuk bahawa mereka tu berkuasa ada, ada senjata yang yang berkuasalah kan. Amerika Syarikat nak buat nuklear sebab takut dengan Jerman. Jerman nak buat nuklear sebab dia orang nak luaskan empire, nak luaskan hegemoni. Itu tujuan asal dia. Tapi lepas tamat peperangan, ram banyak memang ramailah yang cuba nak ban nuklear termasuk Oppenheimer sendiri. Kan? Dia memang nak ban okay senjata nuklear kita jangan jangan pakai. Tapi sekarang ni memang ada setengah negara yang nak bangunkan nuklear supaya dia dapat jadi negara yang berkuasa. Contohnya macam Korea Utara. Dia buat nuklear supaya tak ada orang boleh ancam dia. Orang ancam dia Nuklear Kan India Pakistan Tapi ada sebahagiannya Buat nuklear sebab tenaga Okay sebab tenaga Sebab nuklear ni Tenaga yang bersih Tenaga yang Sangat cekap Cekap tu maksudnya Dia tak perlukan sumber yang terlalu banyak Untuk output yang banyak Kan dia macam arang lah Lepas tu lebih selamat ha, Cuma mahal je lah So tujuan dia sekarang ni Banyak ke arah untuk Tenaga hmm. Itu tujuan dia. Dia guna kat mana nuklear ni? Jepun pakai guna tenaga. Jepun pakai. Amerika Syarikat pakai. Perancis pakai. Tenaga? Tenaga tenaga so bil elektrik jadi murah. Oh. Ah, ah ya. dia hasil bila, bila ada tenaga nuklear kan tenaga tu akan uh, hasilkan wap. Wap tu akan pergi ke turbine. Turbine pusing lah. Pusing. So, bila pusing, pusing, pusing akan hasilkan elektrik. Ha, sekarang pun macam tu Cuma, Cuma sekarang, sekarang arang. guna arang Oh itu yang sepatutnya Kegunaan nuklear tadi tu ya. Untuk menambah baik kualiti hidup ya. Dengan hmm. tenaga tadi lah Tapi hmm. boleh buat bom Ya sebab benda tu Dia belah-belah-belah-belah Jadi bergerak lah kan kuasa. Tapi kemajuan nuklear Dekat negara-negara yang berperang ni Maksudnya negara-negara beton ni masih lagi diteruskan lah mereka memang ada tenaga nuklear memang ada senjata nuklear tenaga nuklear untuk elektrik pun ada saya saya rasa antara benda yang PMX tiba-tiba PMX ah. ha, tiba -tiba. <laughs> antara benda yang Anwar Ibrahim kena buat adalah memperkasa agensi nuklear Malaysia dan kita kena buat satu power plant sebab apa Betul? saya rasa Malaysia Setujuk? adalah tempat yang paling sesuai sebab kita duduk kat garisan katulistiwa tapi saya difahamkan saya difahamkan setiap bahan nuklear yang nak masuk ke Malaysia ada had Mestilah Mestilah Maksud -maksudnya, maksudnya pengkajian kita pun mesti terbatas Kegunaan kita pun terbatas Ya maksudnya kenalah Ke arah benda tu Ke arah mewujudkan. Sebab saintis kita dah ramai Dah ramai Kita ada agensi nuklear ha, Memang betul lah Sebab Nak buat nuklear ni Dia kena dua je Satu Iltizam politik Political will, okay, will Dengan duit Ada duit Tapi kalau Ahli politik tak ada Iltizam untuk gerakkan Benda macam ni Tak jadi Sebab dia Biasa kecelakaan Power plant ni Dia bukan isu manusia Isu alam Kan hmm. macam kalau di Jepun kan hmm. isu lah Malaysia alhamdulillah katulistiwa kita lah. kena panggil Nik Nazmi ah ya? Nik Nazmi uh, oh menteri alam sekitar menteri alam sekitar tapi saya percaya tak ramai yang berani sebab cerita-cerita tentang nuklear ni sangat menakutkan okay. kan kalau sebab orang faham nuklear ni, ni lah kan dari segi penggunaan tenaga positifnya dari sudut uh, nambah baik kehidupan manusia ni orang tak nampak betul sebab kita banyak sangat tanah terbiar tanah-tanah terbiar boleh buat power plant kita. Macam doktor doktor kan, <tik> tu tanah tanah tu dia Cina ambil Cinta apa? Cerita apa bukan? bukan. <tik> bukan. <tik> Kau ni. <tik> <tik> doktor Zamir, macam mana Malaysia adakah perlu ke arah ada power plant? Eh saya memang setujulah kalau kita ada apa? nuklear power plant kan? untuk elektrisiti ni. Ha, ah, saya memang bil jadi setuju. Jadi murah. Lepas tu saintis-saintis kita ni tak adalah tiba-tiba buat grab. Mm. <laughs> Peluang eh, pekerjaan kan. Saintis nuklear ramai kat Malaysia. Mm. Jadi saya rasa memang patutlah PMX pertimbangkan. Tiba-tiba kita melobi untuk political will. Okay. So mm. ada soalan ni? Uh, kita sebutkan di sini uh, mungkin dah, dana dah, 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 nak habis nak tutup kan? Ah, uh, Ah, nak Beri. tutup kan? tanya, kan? satu, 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 okay, okay. lah Sebelum lagi Okey okey Saya saya suka nak tanya Berkenaan Banyak benda ni Berkenaan ah. sains Sebab okay. uh, Contohnya lah Uh, bila kita sebut tentang masih lagi dalam konsep konspirasi tapi dibawa pada Illuminati okay. kan kita lah right? perbincangan dia ada betul ada tak betul dan sebagainya dalam penubuhan negara pecah perintah cuma apa Illuminati ni gagasan pembinaan negara pembahagian manusia ni ada juga tak dia menggunakan sains untuk menjayakan uh, uh, rancangan Illuminati ni maksudnya contoh macam Freemason betul wujud Ah ha, betul, betul wujud. Uh -huh. Si ada kelab kan. Uh -huh. ha, jadi uh, ada betul tu dia gunakan Freemason pada ubat ubatan Freemason pada sistem. Ada ke betul dia orang menggunakan sign pada, <laughs> pada, <laughs> pada air uh. HO? <laughs> Contoh mana tahu kan. Kita tak ada bukti ke arah tu. okay kita tak ada bukti ke arah itu dan sepanjang saya terlibat dalam benda-benda saintifik ni memang kita tak buat benda tu untuk memusnahkan manusia. Ha, kita tak buat benda itulah. Kita tak ada projek yang eh kita buat eksperimen ni sebab kita nak sekian-sekian-sekian. Tak ada. Takkanlah satu saintis satu dunia nak bersepakat untuk musnahkan manusia. Yeah. Sekarang ah, yeah. ni Kita nak dengar benda tu. Ya. Yeah. Sekarang ni satu dunia bimbang bukan sebab manusia terlalu banyak. Satu dunia bimbang sekarang manusia ni dah semakin tak subur. Betul. Sekarang kita bimbangkan benda tu. Jadi bila kita jadi benda tu agak bercanggah sebenarnya dengan uh, idea ide teori konspirasi yang kata nak kurangkan populasi penduduk melalui Covid lah dan sebagainya. Uh. Bagi bagi saya benda tu dah sangat bercanggah dengan apa yang diperjuangkan ramai pemimpin kat dunia ni. Sebab ramai pemimpin kat dunia ni nak ramaikan penduduk. Betul. Jepun Bukan tak nak ada. sikit kan? Jepun, Betul. Singapura, Korea, Singapura, tak mereka nak ramai penduduk. Nak ramaikan penduduk sekarang hmm. ni sebab kita bimbang bila dia orang bimbang bila penduduk dah semakin tak ramai ekonomi dah tak tak dapat nak bergerak betul betul hmm. tak ada kerja. kerja maksudnya isu mengatakan sumber alam dekat dunia ni tak cukup untuk menampung manusia macam Thanos punya matlamat tu <laughs> kan sebab orang selalu guna kan oh ini pemikiran Thanos ni kan? kita punya sistem ni sebab dia nak hapuskan seluruh uh, separuh penduduk bumi ya untuk lebih lestari jadi as. benda tu hanya filem semata mata lah dongeng ha, maksudnya kesepakatan semua pakar perubatan saintis engineer dia nak pastikan uh, masyarakat dekat dunia ni dapat hidup secara aman, dapat sihat, ya, dapat subur. Jadi yang dengar bunyi-bunyi nangis tu, itu Luna Sofia. Ya, tak Jadi apa, kita doakan lah. Ha, kita doakan lah. Kan? Kita Sofia mendewasa dengan baik insyaAllah kan. Anda tahu nanti boleh dibanggakan kita Luna Sofia ni kan. Okey, soalan saya Dr. Zamim. Benda pasal... yang paling Dr. Zamim tak suka sangat dengan ustaz-ustaz yang ceramah hari ni ha, berkaitan dengan. Dia cakap tepek. Ah, ha, <laughs> tak, benda yang benda yang kalau boleh tak payah cerita lah. Kau okay. cerita lah pasal Quran Sunnah. Tapi kalau bab-bab teori-teori ni, ah, bukan ada benda-benda lain macam okay. tu kata kalau boleh berhentilah ha. janganlah bagi, bawa bagi saya kalau dia nak cerita pasal sains saya tak ada masalah asalkan benda yang dia cakap tu benda betul lah sebelum kita bercerama tanya dulu benda yang dia nak cerita lepas tu sampai kat orang saya tak ada masalah orang nak cakap pasal sains ustaz nak cakap pasal sains so saya tak ada masalah yang penting cakap benda yang betul dan lagi satu saya memang rasa sakit hati betul bila cerita pasal teori konspirasi sekarang dah banyak kat TikTok tu rasa macam Gamelah anak-anak muda ni senang percaya dengan benda-benda macam ni dan dan kita semakin jauh daripada sains dan sebagainya kan. Tak sukalah teori konspirasi ni. Jadi kalau kita nak nak eager sangat nak cerita pasal teori konspirasi, selidik dulu benda tu. Baik. Betul atau tak betul benda ni kan. Sebab lah saya tengok memang follower-followers cerita pasal teori konspirasi ni memang hmm. memang sangat banyak ada peminat dia yang tersendiri. Hmm. Jadi sebab betul. itu mungkin uh ustaz-ustaz ataupun penceramah yang tak tahu nak ceramah poin apa tajuk apa kan. Uh, jadi dia bawa ke arah ke konspirasi supaya dia ada crowd. Jadi, betul kita, ke Ramat? Saya saya saya, saya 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 tak setujulah. Bila mana kita Kalau kita dah tak tahu nak tajuk apa kan, oi oh, bawa teori konspirasi lah. <laughs> Orang oh, nampak bijak sikit. Macam mana awak Betul setuju? <laughs> awak penceramah, awak kena jawab. Semestinya saya tak setuju. Tapi nasihat tadi juga bukan sekadar untuk penceramah dan ustaz tapi kepada influencer dan content creator. Yeah, betul. Diorang lagi dahsyat. Ha, uh, dia orang lagi teruk kalau kita tengok semua benda nak kait hmm. kan? Uh, dan bahkan dia orang banyak menyeleweng lebih teruk daripada penceramah sekarang jadi nasihat ini untuk semua oh, ada. betul ada. Boy, betul. dia orang tu bukan ustaz bukan oh, penceramah saya, ada uh, dia dengar. orang ni betul, semua betul, betul. jadi content creator tiba-tiba menjadi apa satu-satu-satu macam cult dah macam satu hmm. satu kultus yang besar uh, asal orang ni cerita pasal konspirasi semua akan pakat follow sebab dia orang ada peminat untuk sendiri so semua jaga-jaga sebab apa kamu dipertanggungjawabkan dengan apa yang kamu bercakap dan kamu perkatakan ok satu-satu okay. saya satu, satu. Saya, saya, benda ni saya teringat. Semalam saya dah buat kajian. Reset. Reset zaman. Pernah dengar? Okay. Ha, uh, okay. Ri, reset zaman. Maksudnya macam mana? Sebuah perbincangan dia, kita nak reset supaya... Uh, dia macam ni. Macam kalau lah COVID dulu. Okay. COVID dulu adalah master reset. Ha, sekarang ni nak, tengah nak, berada nak, kat TikTok tau. Reset. Reset, uh, reset maksudnya, reset, reset bahawa populasi penduduk dikurangkan. Macam ni lah. COVID ni apa nama satu master reset. Dan dia percaya bahawa... In the future ada satu lagi master reset untuk dunia ni. Okey. Reset tu betul. Memang betul-betul terjadi. Cumanya dia bukan terjadi, bukan dirancang oleh manusia. Okey. Sebab sejak uh, bumi wujud sekitar 4.5 bilion tahun yang lalu dah ada sekitar 5 6 ke-6 kali reset. Oh, 5 ke-6 kali uh, reset. Reset saya faham dia riset dia macam inilah. Okey, masa zaman Cambria contohnya ada letusan uh, kehidupan kan. Aha. Dia akan ada satu zaman yang dipanggil sebagai great dying. Great dying, okey. Hmm, great dying ni maksudnya masa tu oksigen terlalu pekat. Oh. Sampai hidupan pupus. Faham? Reset hmm. balik baliklah. Reset baliklah. lah, balik lah. Hmm. Hidupan pupus, lepas tu ada hidupan baru muncul. Di reset. Uh, zaman dinosaur 65 60 65, 65, 65 juta tahun yang lalu dinosaur pupus disebabkan hentaman asteroid. Reptilia banyak mati. Masa tu mamalia minoriti lah orang kata kan. Dia macam oppress oppress species, Spesies, kan yeah. kecil-kecil ya yeah. lepas tu bila asteroid hentam reset balik reptilia mati mamalia pula masa dunia reptilia pula jadi kecil eh ah reptilia pula jadi <laughs> kecil ah ha, reptilia yang besar-besar semua dah mati lepas jadi kecil eh so setiap peristiwa kepupusan besar lebih kurang 5 6 kali mass extinction adalah salah satu adalah contoh macam mana reset tu berlaku. Ah, uh, okey masa zaman ais mammoth, smilodon maksudnya haiwan-haiwan megafauna mati sebab zaman ais, masa zaman ais tu kan. So bila mati, haiwan lain pula yang bangunlah hidup dia macam Itulah tu. lah perubahan tapi, kitaran hidup lah. Aa, ah, perubahan tu reset yang berlaku yang berlaku secara semula jadi tapi, sebenarnya. Tapi maksudnya tak sampai lah COVID ni master reset. Tak, sampai tak lah sampai sebab lah. tak mati semua pun kan? Tak mati semua pun. Ya, yeah, maksudnya hmm. tak wujud pun uh, kitaran yang baru. Hmm. Cuma ialah dia mengurangkan populasi. Hmm. Akan datang boleh berlaku tak pandemik yang lebih teruk ataupun sama macam COVID? Ada potensi. Ada potensi. Ada potensi. Sebab, sebab sebab virus ni dia sentiasa berevolusi. Hmm. Dan Bila kita semakin kebal evol Virus tu pun Dia akan, evol uh, akan Evolusi semakin kuat mm -hmm. Sebenarnya ada potensi Macam tu Sebab memang Evolusi memang macam tu Dia akan ada uh, Contoh kalau kita Spray lipas Nyamuk ada 10 ekor nyamuk kan mm -hmm. Kita spray 10 ekor tu Mungkin akan ada Seekor yang tak mati mm -hmm. Sebab dia ada Mutation Yang menyebabkan Dia dapat tahan Spray resek tu mm -hmm. So Bila dah seekor ni Tak mati Kalau, -kalau dia membiak Sepuluh ekor jadi sepuluh ekor, kita split 10 sepuluh ekor tu tak mati. So, kita kena divide, uh, kena invent spray yang lebih kuat lah. Mm -hmm. Macam mana? tu jugalah kita punya vaksin. Mm, vaksin macam tu lah. Uh, so, mm. kita kena invest untuk yang lebih bagus, lebih mm, bagus. Mm. So, pengkajian perlu berterusan. Mm, Cuma ialah terusan. ada geng yang tak nak vaksin, kata vaksin begitu-begini. Wallahualam, mm. so terpulang pada masing-masing kan sebab saya tengok geng-geng yang konspirasi yang membincangkan soal benda yang tak sepatutnya kita bincangkan macam hari ni terlampau banyak kan ha, jadi nanti orang kata kita menolak pula dan kita fahamlah menolak ni kalau benda tu tak betul macam Dr. Zamir kata wajiblah kita tolak. Tu saya memang suruh orang-orang semua vaksin nyampah aku. Kan? Kau tak payah nak apa uh, dengar dia macam cketik sangat kan. Give vaksin jangan tak vaksin sebab apa vaksin ni orang-orang buat ni semua sepakat ulul amri sepakat orang cilik pandai sepakat engkau tak nak pandai, pandai okay, tapi pandai dia berkata pula. ulul amri ni pun juga antara rancangan juga. lah engkau ha, <laughs> tu je yang tak dirancang Tahu tak kelahiran engkau tu tak dirancang faham jawatan mufti semua kan <laughs> ah, marah, marah sebab zaman nabi tak ada mufti apa semua kan oh, ha, sebab okay. untuk letakkan Uh, pengaruh dalam uh, buku kertas ni kena ada mufti. Ha, jadi macam mana ni? <laughs> tak selesai tak lagi. Sebab kalau kita macam mana macam mana tu yang jadi Sembang gajah terbang ah, Habis semua dikaitkan. Cerita kalau ni kan memang best lah cerita kalau ni kan. Tapi, tapi itulah kalau kau tak wujudlah. Tapi tapi nak kata inilah topik perbincangan lelaki. Kita yeah. tak cerita pasal perempuan. Cita, kita, cerita kita cerita kita cerita pasal kita cerita teori ya. Yeah. Proton, neutron, elektron, and <laughs> not katod. Ha, kita cerita <laughs> boleh tu. Kita juga tanya tanyalah kalau kamu semua penonton semua kenal mana-mana saintis perempuan ha. best betul. Tak, kita boleh panggil eh, kan. Betul? Ha. Itu hari masa ada ada satu organisasi ajak saya bagi talk kan. Dia tanya juga ada tak apa ni pembicara sains dalam kalangan perempuan. Saya pun duk termenggu fikir. Siapa eh? Betul betul. Hmm. Dia kalau saintis itu, ramai perempuan. Hmm. Tapi pembicara, yang, hmm, pembicara boleh bercakap. Ha, ha, contoh macam Dr Adelika tu pun uh, hmm. yang apa UKM ke UM dia Adelika. Hmm. Uh, UKM dia saintis hmm. tapi nak bagi ke depan kan mungkin hmm. susah sikit, sukar sikit kot. ok apa pun saya ada dua soalan terakhir kalau okay, I, I mean terus, terus, terus eh. ok Zombie. <laughs> zombie. Zombie ni wujud boleh boleh jadi tak sebenarnya keadaan zombie sebab semua filem zombie. Anime pun zombie. Jadi boleh jadi ke tak keadaan zombie? Zombie sebenarnya kejadian tu dia wujud. Sebab zombie ni dia ada berlaku dalam kalangan serangga. Oh. Ada kalangan serangga. Okey ada serangga yang mati lepas tu serangga tu dia di dalam bahasa mudahnya dia punya sistem saraf dengan otak dia dikawal oleh sejenis saya tak ingat parasit ke virus. So dikawal dan memang serangga yang mati tu dihidup balik. Bukan hidup balik lah. I mean dia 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 boleh berjalan. Bergerak. Bergerak lah. Ha, tapi, tapi, dia mindless lah. Oh mindless. Parasite tu yang yang menggerakkan. Yang menggerakkan dia. Wow. Adakah ada satu sampai satu tahap bahawa. Belum ada lagi. Ha, tapi boleh ke tak parasite tu evolve dan dia pergi kepada otak manusia? Itu ya, itu yang tak saya tahu. itu yang saya cakap tadi. Tak tahu. Tapi kemungkinan itu ada. tak virus apa <laughs> uh, uh, evo, evolusi virus okay. selepas ber-COVID mungkin boleh jadi macam tu. Uh, tapi itu parasite. Uh, tapi mungkin akan datang lebih lebih teruk. Wow. Kita tak tahu kan. Oh. Uh, so kita perlukan satu vaksin zombie okay. yang awal oh. perlu dikaji ah. Ya? Kota Amin telah menjadi <laughs> filmmaker. <laughs> okay, Tapi bagus bagus maksudnya okay. ah pasal kak pasal vaksin banyak vaksin yang mengambil masa 5 10 tahun. Tiba-tiba vaksin COVID cepat hmm. siap. Ni pun satu orang cakap ah ni konspirasi tiba-tiba dah siap. Ni senantah dia orang dah kaji dah lama, siap, siap. dah siap-siap basic. Siap Ah ha, baru keluar virus and then jual. Yeah. Dan memang Patut banyak bila saya pun dia lupa tu kan. Eh. Patut saya si. jual Sinovac. Patut aku jual. Tak yalah yang Amin, Amin Sate <laughs> apa ke kan. <laughs> lah. Dia sebab dia cepat. Dia sebab saintis satu dunia dia collaborate. Collaborate. Uh, dia bila collaborate, dia punya proses tu akan jadi lebih cepat. Uh, dia tak sama macam benda-benda lain tak kisahlah apa-apa projek sekalipun dia jadi lambat sebab yang buat satu lab satu research institute dia tak collaborate satu dunia tapi covid ni satu dunia collaborate satu, satu dunia buat kajian Bila satu dunia buat kajian Maklumat tu makin banyak Makin hmm. banyak makin banyak. Dan eh, diorang sharing dia, pula kan Diorang sharing pula Tapi saya suspect Saya suspect Diorang pun dah tahu Covid ni mesti akan berlaku <laughs> Dalam tempoh beberapa tahun Akan datang kan Maksudnya Maksudnya uh, Masalah Masalah tu dia dah tahu. Covid ni umpama masalah. So kita dalam 10 masalah, dia orang dah sediakan beberapa ubat-ubatan untuk 10 masalah. Macam tu boleh jadi tak lah, Dr. Zamir? Contohlah, 5 tahun akan datang, akan datang satu penyakit. Tapi ada 10 penyakit. 10 penyakit ni kita tak tahulah mana satu yang paling serius. Tapi macam dia sama. dah buat pengkajian. Setakat saya tahu tak ada tak benda boleh, tu. Ha, tak tak boleh. ada benda tu. Macam COVID ni memang benda yang tiba-tiba. Un ha, un oh, okay. cuma... un kita cuma kajian tentang COVID tu memang dah ada sebelum ni sebab ada ya tapi benda yang variant atau mutation tu dia tak sama dengan yang impact kita 2019 tu. Sebab hmm. ada video-video film-film -video, uh, uh, yang tunjukkan tahun 2018, 2017 hmm. berkaitan dengan COVID. Tu. This, pandemik this, this, tu, cerita pandemik tu dah ada sebelum 2020. Dia tak sebut Covid, dia sebut lebih kepada flu lah. Flu lah. Ha. Umum je kan. Dia ada, memang ada yang virus Covid tu, yang ber, yang berkaitan dengan virus Covid tu. Tahun 2015, yang berlaku dekat Arab Saudi dan sebagainya. Uh, memang ada benda tu. Tapi, variant ataupun mutation yang infect kita ni, dia tak sama dengan. Tak sama dengan dia, dengan. dia tak dengan, sama dengan, dengan, dengan yang pernah diorang kaji sebelum ni. Tak sama lah. Cuma kajian yang sebelum ni membantu tak ha, untuk membantu kan? Membantulah, bantulah sikit. Ha, bantulah. Orait, orait, right. So maksudnya pada waktu tu semua saintis berpakat yeah. sharing maklumat mm. walaupun mereka selama ni simpan masing-masing punya yeah. maklumat sebab ha -ha. tu cepat. Ha -ha. betul. So boleh tak kalau tiba-tiba seluruh saintis bergabung tenaga untuk selesaikan masalah HIV? Sepatutnya dah selesai lama dah HIV ke ada cerita yang lain? Dia sebenarnya memang ada memang saintis satu, satu dunia dia dah memang bersepakat Minta untuk selesaikan masalah HIV cumanya tak adalah semua macam Covid, COVID tu sebab ni. Covid oh. ni dia sangat laju kan dia bunuh orang sangat laju dan ketakutan ha, tu ketakutan oh, lepas yeah. tu uh, kematian pun tak silap saya Covid ni dah jadi top 5 kematian wabak yang tertinggi sepanjang sejarah sepanjang sejarah ha. top 5 eh nombor 1 Black Death lepas tu nombor 2 Spanish Flu oh. nombor 3 Justinian Plague Plague Lepas tu nombor empat tak salah saya HIV Nombor lima COVID Oh HIV nombor empat ya? Eh? Hmm. So HIV memang orang, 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 orang dah, Saya tidak sepakat Tapi setakat kita tak jumpa lah oh, untuk HIV, HIV lagi HIV Masih ha. belum eh ha. dan, dan HIV pun dia tak dia tak orang kata infection dia tak macam covid lah tak laju hmm. dia tak laju punya hmm. covid lah hmm. baik, baik, baik tapi dah ada genetic modification untuk HIV tadi saya menarik saya dengar cerita Cina tadi tu orang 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 ok orang, orang. Dr. Zamir uh, sebagai mungkin simpul lah harapan Dr. Zamir dalam perjuangan mendidik manusia dan masyarakat dalam Facebook contohnya banyak isu-isu kadang-kadang isu ikan di laut uh, uh meteor, <laughs> asam di darah jadi semualah supaya apa yang saya tengok uh, perjuangan Dr. Zamir ni supaya Orang tahu uh, benda yang berlaku tu bukan berlaku secara gaib je semua. Kita percaya benda raib. Hmm. Tapi kita tak percaya, kita tak nak pastikan manusia ni supaya uh, malas berfikir. Hmm. Uh, tak apalah benda tu dah jadi, benda tu memang kuasa Allah. Memang kuasa Allah. Tapi kita nak pastikan manusia ni, anak-anak kita ni berfikir. Jadi saintis. Jadi orang yang pakar dalam bidang supaya pengkajian berterusan. Jadi mungkin ada perjuangan Dr. Zameh yang lain yang nak diteruskan. Sebab kalau tidak kenapa Dr. Zameh ambil PhD nak berjuang dalam mesti pendidikan, nak berjuang dalam masyarakat. Jadi, apa harapan tu Zamir dengan kefahaman TikTok banyak ni? Kan, kita nak kita balik ulang nak lah. Okey, saya sebenarnya nak tambah sikit. Okey, saya nak tambah a uh, masa awal, awal tadi saya ada cakap bila kita nak gabungkan sains dengan agama ni kita ikut keperluan. Dan saya tak cerita lagi. Bila datangnya keperluan untuk uh, uh, pengharmonian agama dengan sains ni. Okey. Dia datangnya keperluan itu apabila timbulnya persoalan contohnya macam isu Nabi Adam dengan evolusi lah. Kan? Nabi Adam dan evolusi ni memang ada keperluan sebab dia memang tak boleh nak lari benda tu tak boleh nak lari kan sebab manusia wujud 300 ribu tahun yang lalu tapi Nabi Adam kalau ikut pendapat popular muncul lebih kurang 8 ribu tahun yang lalu adakah Nabi Adam ni berevolusi dan sebagainya Nabi Adam ni leluhur kita dan sebagainya kan jadi benda tu memerlukan uh, pengharmonian kan lepas tu tinggi Nabi isu tinggi Nabi Adam lagi dan sebagainya jadi dekat situ datang keperluan bila Agama dengan saya tu perlu diharmonikan. Dekat situ lah keperluan dia. Tapi kalau setakat uh, penemuan yang jelas tak ada percanggahan. Kan jelas tak ada percanggahan. So bagi saya biarkan ia bergerak secara paralel tapi tak bergabung lah. Uh, dia perlukan pengharmonian bila ada percanggahan. Itu sahaja. Uh, itu benda yang saya nak tambah lah. Jadi harapan saya ni sebenarnya perjuangan saya lah. Saya Bukanlah nak kata perjuangan sangat. Tapi saya memang uh, saya buat benda ni sebab saya nak masyarakat kita ni celiklah lah dengan ilmu-ilmu sains. Dan kita jadi orang yang berfikir kan. Sebab bila kita, yelah bila orang, bukan saya nak tolak wahyu. Cuma bila orang uh, tengok satu kejadian ataupun satu fenomena alam. Lepas tu diorang kata, okey wahyu dah cakap macam ni, macam ni, -macam, macam ni. Takkan kita terima saja, patut kita tak berfikir. Kan kita berfikir juga macam mana benda ni berfungsi, kan apa kegunaan dia dan sebagainya. Jadi saya memang akan terus menerus share lah benda-benda macam ni supaya saya tengok Facebook sekarang macam dah kurang sikit dah kurang lah benda-benda yang konspirasi dan sebagainya nampak aman sikit lah sepanjang pengalaman saya sebab diorang dah berhijrah ke TikTok <laughs> mungkin lah tapi kat TikTok memang sangat-sangat teruk saya pun sampai satu tahap tu saya rasa macam tak boleh nak tengok video macam tu sampai habis sakit hati betul bila orang share je saya memang tak tengok memang saya rasa sakit hati lepas tu dia punya like ramai komen pun ramai support benda-benda macam tu memang bobo TikTok banyak hmm. Bawa TikTok orang ratu ribu followers ha. Ya, kan TikTok ada, kan? ada. Allah. dia um, minta gift um, gift tu adalah sebagai pengeras dia merawak orang weh advance kau kaya eh tu malam ni tukar punya karier cepat-cepat jadi bomoh ha. cabut lah yang saya ni <laughs> Jadi teruskan doktor. Teruskan doktor perjuangan. Cuma saya nak pesan kepada adik-adik, sahabat-sahabat kita, semua orang lah, termasuk diri saya, jangan berfikiran simplistik. Jangan berfikiran bahawa mudah-mudah semua ni. Sebab Quran sebut banyak kali, Al-Faliha Kenapa kamu tak berfikir? Kenapa kita tak merenung? Kenapa kita tak betul-betul mengkaji secara mendalam? Kalau kita mudah jadi simplistik, saya risau. Eh? Saya risau adik-adik, abang-abang semua. Kalau betul-betul dajal tu datang, Dajjal tu jumpa kamu depan-depan, kamu akan jadi orang bersama dengan Sebab apa? Otak kamu simplistik. Senang nak lah terima kan? Senang nak eh. terima. Oh, asal dia kuasa je, setuju. Betul. bomo -bom TikTok, merawat je, setuju. Jadi, adik-adik semua, jangan jadi orang yang simplistik. Okay. So, itu perjuangan. Dan perjuangan memerlukan usaha dan sebuah perjalanan. Wow. Nah, jadi, apa yang kita buat melalui ini pun adalah satu perjalanan kita. Dr. Zamek, kita doakan agar perjalanan bersama dengan keluarga dipermudahkan. InsyaAllah. Dan satu hari nanti, kita ada satu kumpulan di antara saintis, ustaz-ustaz, influencer yang bergabung untuk memandaikan umat manusia, kan supaya kita tak mudah-mudah macam ramai kata terima aja, kan akhirnya kita jadi ketakutan, anxiety, semua anxiety, dah Oh, anxiety. berhenti kerja, Insya. duduk kat gua dia. Uh, oh. ada, ada ada orang ada anxiety. Dia, dia anxiety. Ustaz <laughs> selebriti dia cuba sel dia anxiety ke? Jangan cakap macam seseorang. Okey, <laughs> wala-wala <laughs> itu saja. Terima kasih. Dah dah sekali lagi dalam. Jumpa lagi dalam Zamir Harap ada kedua, ketiga, keempat insyaAllah Insyaallah. Insya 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 jumpa lagi semua di Minmat Podcast. <laughs> okay, okay. Okay, <laughs> okay. Okay, lagi. Jumpa lagi, jumpa lagi. <laughs> di Minmat Podcast. Jumpa lagi sekali sama wadah dan Langkah studio Langkah studio Jumpa Gila. lagi Assalamualaikum Jangan lupa subscribe, ah, subscribe. Kau kongsi-kongsi lain View banyak tak subscribe Bye-bye Assalamualaikum oh. oh. Allah. Waalaikumsalam -oh. <laughs> Alright InsyaAllah